Meiosis ialah proses pembahagian sel-sel pembiakan untuk menghasilkan 4 sel anak. Setiap anak sel yang terbentuk mempunyai bilangan kromosom yang separuh daripada sel induknya. Dalam haiwan dan manusia, proses meiosis berlaku dalam testis dan ovary. Testis menghasilkan sperma dan ovary pula menghasilkan ovum melalui meiosis. Sperma dan ovum yang belum disenyawakan mempunyai bilangan kromosom haploid, iaitu sebanyak 23 kromosom. Semasa persenyawaan, penggabungan dua sel pembiakan atau gamet haploid akan menghasilkan zigot diploid. Zigot diploid manusia mengandungi 46 kromosom. Ini bermaksud zigot yang terhasil mengandungi gen daripada kedua-dua ibu dan bapanya. Selepas persenyawaan, zigot akan membahagi secara mitosis dan terus menghasilkan sel-sel soma yang membentuk organisma. Ini bermakna bilangan kromosom diploid akan kekal dari satu generasi ke generasi yang lain. Pada tumbuhan, proses meiosis berlaku dalam anther dan ovary tumbuhan. Dalam anther, meiosis menghasilkan debunga haploid yang mengandungi gamet jantan. Manakala, dalam ovary tumbuhan pula, meiosis menghasilkan pundi embrio haploid yang mempunyai gamet betina di dalamnya. Apabila proses persenyawaan berlaku, zigot yang diploid akan dihasilkan. Meiosis terbahagi kepada dua peringkat pembahagian sel, iaitu meiosis 1 dan meiosis 2. Sebelum meiosis bermula, sel melalui peringkat interfasa, iaitu peringkat rehat. Semasa interfasa, kromosom tidak jelas dan wujud sebagai jalinan kromatin. Setiap kromosom mereplikasi, iaitu kandungan bahan genetiknya akan berganda dua. Meiosis 1 atau pembahagian nukleus pertama dibahagikan kepada 4 fasa, iaitu profasa 1, metafasa 1, anafasa 1 dan telofasa 1. Profasa 1 bermula apabila kromosom berpintal dan memendek. Setiap kromosom terdiri daripada kromatid kembar. Kromosom-kromosom homolog berdekatan dengan pasangan masing-masing melalui proses sinapsis. Salah satu kromosom dalam pasangan homolog berasal daripada induk jantan dan satu lagi daripada induk betina. Setiap pasang terdiri daripada 4 kromatid yang disebut bivalent atau tetrad. Pertukaran segmen tertentu rantai DNA antara dua kromatid yang bukan kembar berlaku. Proses ini dikenali sebagai pindah silang. Tapak kromatid bersilang disebut kiasma. Pindah silang berbentuk kombinasi gen yang baru dan menghasilkan variasi dalam sel. Nucleolus dan membran nucleus menghilang. Dua pasang sentriol bergerak ke kutub yang bertentangan. Gentian gelendung terbentuk di antara dua sentriol.
pasangan kromosom homolog tersusun di sata khatulistiwa. Kromatid masih terikat bersama di sentroma. Gentian gelendung mengecut dan menarik kromosom homolog berjauhan. Kromosom-kromosom tiba di kutub sel yang bertentangan. Setiap kutub sel sekarang mempunyai satu set kromosom sahaja. Gentian gelendung mula menghilang ketika ini. Membran nukleus baru terbentuk dan nukleolus muncul semula. Sitokinesis berlaku untuk menghasilkan dua anak sel haploid kerana nukleus hanya mengandungi satu set kromosom. Meiosis II mengikut sejurus selepas sitokinesis. Meiosis II atau pembahagian nukleus kedua juga dibahagikan kepada empat fasa, iaitu profasa 2, metafasa 2, anafasa 2 dan telofasa 2. Pada peringkat ini, dua sel anak bersedia untuk membahagi. Membran nukleus dan nukleolus mula menghilang. Gentian gelendung mula terbentuk dalam setiap sel anak. Kromosom mula bergerak ke sata khatulistiwa. Metafasa 2 bermula apabila kromosom tersusun pada sata khatulistiwa. Kromosom terdiri daripada kromatid kembar yang terikat kepada gentian gelendung pada sentroma. Sentroma kromatid kembar mula membahagi. Pasangan kromatid berpisah dan bergerak ke kutub bertentangan di sepanjang gentian gelendung. Di kutub, kromosom melepaskan pintalan dan memanjang semula. Membran nukleus dan nukleolus baru terbentuk semula. Telofasa 2 berakhir dengan proses sitokinesis yang menghasilkan empat sel anak haploid yang akan menjadi gamet.